Okey, Assalamualaikum. Hari ni kita nak buat design berkenaan dengan frame anchor. So macam biasa, kita pergi dekat new dulu dan part. First thing, saya nak lukis volume of the lori sebab frame tu nak masuk dekat lori dan anchor tu nak masuk dekat frame. So seperti biasa, kita pergi dekat sketch tool dan sketch picture. Sini kita pergi dekat frame anchor. Tadi saya dah download gambar lori dan kita masukkan side view. So first thing, saya nak measure benda lori ni adalah 40 kaki. Saya rasa kita bagi dimension dulu 40 feet dan kita adjust lori ni. Kita lori ni bagi besar di 40 kaki dia punya storage belakang tu. Okay. Ni ada lori 40 kaki. So kita akan letak gambar bahagian top view pula. Top view kita pergi dekat front plan, sketch, pergi tools, sketch tool dan pergi ke sketch picture dan top view. Adalah top view. Kita kena besarkan resize benda ni jadi 40, panjang dia 40 kaki. Lebih kurang kat situ. So kita nak bagi transparent kat sini je. Oh, kita nampak garisan tu kat belakang kat mana kan. So dan satu lagi info kita dapat adalah lebar tak apa. Yang ni dah cukup bagi kita info ni. Kita bagi transparent, senang kita nak buat. So info yang kita dapat adalah lori ni frame kita kena muat belum macam ni sebab lori ni akan masuk Singapura. Ini adalah 40 kaki. Lepas tu yang ni dia boleh bagi 4.5 meter. Kalau kita tengok kat sini kan, dia punya ratio ni salah. So kita boleh adjust benda tu jadi tak ikut ratio. Siapa ini yang penting adalah 4.5 dan tinggi dia adalah 4 meter. Okay. Kita adjust terus. Lori ni boleh lebar. Kita jangan lock aspect ni. Kita just besarkan. Okay, macam tu. Okay.
Ini adalah lori frame yang film yang boleh masuk dekat Singapura. So kita pergi save dulu benda ni. Lori volume. So kita pergi assembly kan benda ni. So masukkan anchor yang kita buat itu. Senang, kita pergi assembly saja dan masukkan benda ni. Seram dekat besar dia. Ini memang betul seram ya. Kita bagi transparent benda ni. So kita kena fitkan anchor ni. Dia betul anchor ni. Bapak besar ni. Kita double check dimension semua. Top pointer 4 meter 12 meter. So solution kat sini sekarang macam mana kita nak fit anchor ni masuk dalam lori. Boleh tahan. Okay, kita double check dulu dengan yang temu punya dimension. So macam mana cara kita nak fitkan. Nanti saya akan buat frame dekat lori. Kita akan transport benda ni guna lori dekat loader. Okay, sekian saja tutorial kali ni. Thank you.